yang bermaksud. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Penggurusi. Saya meneruskan uh, untuk perbahasan Kementerian Pertahanan uh, butiran 010200 Jabatan Hal Ehwal Veteran. Saya ingin mohon penjelasan uh, beberapa perkara berkaitan butiran ini khususnya berkaitan dengan Lembaga Tabung Angkatan Tentera serta operasi-operasi syarikat di bawahnya khususnya ber ketika berhadapan dengan cabaran ekonomi semasa bagaimana prestasi uh, semasa syarikat, syarikat tersebut berapa keuntungan dia serta agihan dividen yang bakal diperoleh oleh ahli-ahlinya sepanjang tahun 2020 saya juga ingin mendapatkan statistik ahli-ahli veteran yang berpendapatan di bawah paras kemiskinan ahli-ahli yang mengalami sakit kronik serta uh, mereka memerlukan bantuan yang berterusan begitu juga kepada ahli-ahli yang masih tidak mempunyai rumah sendiri dan sebagainya apakah langkah yang menyeluruh yang telah dirangka pihak kementerian bagi menangani permasalahan kebajikan ahli-ahli veteran ini khususnya butiran 02 0200 pertahanan darat saya marketkan mengenai isu pertahanan di sempadan negara iaitu bagaimana ingin uh, kementerian melihat uh, suatu pasukan yang yang kukuh yang utuh kita menghadapi ancaman di sempadan negara. Semua perhatian pihak kementerian untuk mengkaji keperluan bagi mewujudkan kem tetap sempadan di Gubir SID supaya kita mempunyai tambahan markas maskas yang khusus di sempadan Malaysia Thailand. Perkara ini penting untuk dipertimbangkan bersama kerana kita sedia maklum isu-isu sempadan yang telah berlaku sebelum daripada ini antaranya kes pembolosan di sempadan Wang Kelian Perlis serta isu-isu yang melibatkan perdagangan manusia yang pernah berlaku di Bukit Wang Burma Perlis beberapa tahun yang lalu seterusnya butiran 020300 pertahanan maritim, saya ingin juga membangkitkan persoalan yang sama yang telah dikemukakan oleh Bapak Ahli Parlimen iaitu berkaitan perkembangan kelewatan projek kapal pesisir pantai LSC bagaimana yang telah dimaklumkan oleh Yang Berhormat Menteri Pertahanan bahawa ada tiga option yang telah dilihat oleh Kementerian untuk memastikan projek ini dapat di Teruskan dan uh, sudah pastilah saya memohon untuk ketiga-tiga opsi ini keutamanya ialah pastinya tidak melibatkan lagi uh, Pembaziran wang kerajaan dan yang kedua memastikan bahawa uh, segala perolehan ataupun uh, keuangan negara itu tidak dibazirkan dan yang ketiga sudah pastilah paalatan-palatan ketenteraan termasuk kapal LSC ini dapat dibekalkan oleh pihak kontraktor dengan seperti mana yang telah pun dimuktamadkan dalam kontrak yang dibuat sebelum ini. Kita tidak mahu melihat bahawa projek ini menjadi projek gajah putih dan projek yang akan menyebabkan seolah-olah kita kalah sebelum berperang. Dan Projek ini sangat penting, khususnya untuk pertahanan maritim kita di Laut China Selatan dan juga di sempadan sempadan negara. Seterusnya berkaitan dengan yang terakhir pengurusi butiran 020400 iaitu pertahanan udara, sehingga membangkitkan persoalan projek pengurusan pembangunan penempatan semula markas unit tentera udara di Raja Malaysia dan tentera darat di pengkalan urea Kuala Lumpur khususnya projek yang belum siap di PIU Subang, PIU Sendayan dan PIU Kuantan yang telah dilaporkan dalam laporan audit negara 2019 yang dilihat ada beberapa kelemahan dalam aspek perancangan awal iaitu tiada maklumat asas kelulusan pelantikan syarikat induk, tiada maklumat asas penetapan kos projek RM26 bilion yang diputuskan dan penyediaan projek brief yang tidak lengkap dan jelas dan dilaporkan oleh laporan audit bahawa skop kerja pembinaan kolam latihan underwater escape training di PU Subang serta kerja tidak mengikut spesifikasi, spesifikasi serta kualiti kerja pembinaan dan penyegaraan yang kurang memuaskan. Semohon penjelasan daripada pihak kementerian. Yang berhormat pengurusi, terima kasih. Terima kasih yang berhormat